Cik, nak order apa cik? Oh, saya nak order nasi Arab satu. Kejap, kita hari tu baru jumpa kan? Saya Nasi rasa Arab apa ya, cik? Ah, Nasi Arab apa ya? kejap. Awak tak apa, awak tunggu je dekat sana. Nanti saya datang ambil ya. Cik. Tak apa, kita jumpa je Cik. kat belah sana. Cik, nasi ya. Arab apa cik? Oh, saya nak nasi Arab satu je. Nasi Arab, okey. Itu satu. Kat sini kami ada Mandy dengan mother kot. Oh, Cik nak order yang mana? Apa beza Mandy dengan Motherwood lah? Mandy Awak takkan tak dengar cakap saya. Saya cakap tunggu je dekat sana. Hello. Nanti kita jumpa kat Hello. sana, okey? Ya. Okey. Kenapa? Ya. Cik nak order sekarang ke? Macam mana? Tak apalah, cancel lah. Nanti. Baik.